Malaysia melalui Menteri Luar Datuk Seri Zamri Abdul Kadir menyampaikan ucapan takziah kepada India susulan nahas kereta api penumpang yang mengakibatkan ratusan nyawa terbunuh atau cedera pada Jumaat lepas. Perintah berkurung di kawasan perairan 7 daerah dalam air zone yang berakhir hari ini dilanjutkan sehingga 19 Jun ini meliputi perairan Tawau, Semporna, Kunak, Lahad Datu, Kinabatangan, Sandakan dan Beluran. Pengasas klinik Kenet, Dr. Nik Raihan Mohamed melihat penyediaan makanan bernutrisi di peringkat prasekolah perlu diberi penekanan sebelum persediaan sebelum kanak-kanak mengikuti pembelajaran di peringkat rendah supaya mereka tidak berdepan dengan masalah perkembangan. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan Esra Awani.com.